Jadinya Oh. Ya no. Cuma ye. Mai zo. Oh, ya besok semaya-maya. Pak rekaknya tepak terkebi. Dah, ya terlepas. Dia mula jumpa yang banyak semua. Semaya tak banyak ini, pak terkebi. Tak ada kan? Perdu kipayah, pak terkebi. Pak tu cacuk. Ya semaya zuhur, jumpa banyak-banyak. Pak zuhur tadi. Allah Akbar. Semaya perdu zuhur, pak terkebi. Ah, baik. Jadi hak tu dia panggil tak kira lah, dia panggil tersilap. Sebab kita kira betul kosak ta'arud ta'yun ataupun ta'yin panggil. Eh? Kosak aku semaya ada lah. Fardu ta'arud zuhu cukup. Kosak ta'arud ta'yun. Adapun niatkan pak reka'ak ko, kerana Allah Ta'ala ko, tunai ke kodoh ko, waktu sunnah. Yang ini diisi kaum yang muhtamad dan rajah. Lepas tu hak kita saat ni, apalagi tersilap bukan sengaja. Ha, kalau sengaja tu salah. Ha? Silap. Nah, apa nak pergi banyak-banyak atau pergi. Kemudian yang patut tu, pak terkebi. Allah. Ya pak terkebi banyak-banyak lah. Ha, mudah-mudahan kalau tidak dengan sengaja tak apa lah. Ha, tu dia tak perasa. Kosak, tak arut, tak ayun, kita cukup dah. Cukup dah. Kalau terjadi makmum, perkait dengan makmum ada siap-siap.